Halo guys, bertemu lagi dengan Zero Channel. Beginilah suasana bukit tinggi yo. Nak buat meter pun susah. Panggil sodok buat metau. Jangan lupa di subscribe guys. Ya, buat kawan-kawan, jangan lupa di subscribe ya. Biar kita lebih semangat membuat video. Cara-cara dan teknik kerja di kayu balak. Ya guys, mohon dukungannya ya. Kayu lumayan besar-besar kayu ah. Lumayan besar-besar. Satu batang 4 lot, 3 lot, 4 lot, 5 lot. Driver bulldozer daripada Thailand. Driver etik saya sendiri ya, daripada Aceh. Inilah tunggul satu ni. Buat susah kerja dia.